Duit dah WSP masuk ke belum? Kalau anda tengok video ni awal, tak masuk lagi. Saya pun tunggu juga KWSP ni kan. Jadi dalam video kali ni, bukan kita nak bincang tentang KWSP, tapi kita nak bincang tentang peranti terbaik raya. Dan inilah kriteria paling murah sekali. Tahun ni saya buat dengan paling murah sekali sebab nanti kalau anda buat keluar duit anda KWSP ke, dapat duit raya ke kan, bolehlah beli yang mahal sikit. Jadi, jom kita mula. Assalamualaikum dan hai. Untuk video kali ini, saya senaraikan dua jenis harga, iaitu di bawah RM500 dan juga di bawah RM400. Dan kita ada 10 jenis peranti yang saya rasa saya pilih disebabkan beberapa ciri. Satu, dia ialah peranti yang ada banyak stok dekat pasaran, sama ada offline ataupun online. Anda nak beli, anda boleh klik link kat bahagian bawah. Yang kedua, saya pilih melalui setiap jenama, tapi dalam jenama tu saya ambil yang best sekali, yang orang kata spek dia padu sekali. Dan yang ketiga, saya cuba untuk mencari sebuah smartphone yang baru release oleh company tersebut. Kalau yang lama tu saya abaikan, saya ambil yang paling latest lah. Kalau tak ada, saya ambil yang lama pun boleh juga kot. Jadi dalam video kali ni, kita akan mula dengan peranti terbaik raya di bawah RM500. Jadi peranti pertama pilihan saya ialah Vivo Y15S. Dijual dengan harga RM469, ditawarkan dengan memori 32GB dan juga RAM 3GB. Apa yang menarik tentang peranti ni ialah dia ada skrin bersaiz 6.51 inci yang mana standard untuk sebuah smartphone di bawah RM500. Kemudian kita ada ciri-ciri moden seperti side fingerprint serta dikuasakan dengan MediaTek Helio P35. Walaupun agak lama tapi masih berkuasa. Dan terakhir sekali dah ada charging, iaitu 10W. Boleh katakan bukan sebuah fast charging, tapi untuk bateri 5000mAh memang perlukan 10W. Cuma apa yang tak best tentang Vivo Y15S ni lah, dalam harga macam ni dia ada 2 kamera. Kalau untuk peranti lain ada 3 kamera setup, tapi bagi saya itu bukan satu masalah yang besar pun. Kecil je, biasalah tu. Peranti seterusnya pilihan saya untuk raya tahun 2022 ni ialah Oppo A16. Tadi Vivo Y15, ini Oppo A16. Macam adik-beradik pula kan? Ditawarkan dengan harga RM469 dengan varian 3GB RAM, 32GB memori. Peranti ini dikuasakan dengan 5000mAh bateri dengan Helio G35 sebagai chipsetnya. Kita ada juga fungsi moden seperti side fingerprint. Size screen untuk Oppo A16 ialah 6.52 inci dan hadir dengan 3 kamera setup di bahagian belakang. Dia punya design tu nampak lebih kemas, lebih futuristik kat sini. Saya suka dengan Oppo A16 ni. Seterusnya ialah sebuah jenama global tapi ada dekat pasaran Malaysia, iaitu UMIDIGI. Harga dia boleh tahan juga, iaitu RM479. Apa yang ada kat peranti ni ialah dia ada Helio G35 sebagai chipsetnya. Kemudian dikuasakan dengan bateri yang agak besar, iaitu 5150mAh dengan skrin 6.53 inci dan juga back fingerprint. Jadi dia agak klasik sikit lah, dia ada kat bahagian belakang. Tapi satu features yang saya rasa tak ada kat smartphone lain yang ini pelik sikit, iaitu ada thermometer. Yang mana anda boleh scan smartphone anda tu thermometer macam tu ha. Saya tunjuk contoh macam ni lah. Dia ada kat bahagian belakang ni sensor dia. Satu ciri yang saya rasa tak tahulah nak guna dekat mana kan, tapi tak apalah, benda-benda baru ni kita support je lah. Dan untuk tahu anda, peranti ni ialah peranti global yang mana dijual daripada China dan dimasuk import dekat Malaysia lah. Jadi kalau nak beli tu kena beli awal sikit, takut nanti lepas raya baru dapat. Seterusnya, peranti yang saya rasa ramai orang minat iaitu Samsung Galaxy A03. Sebenarnya kita ada siri satu lagi iaitu A03s. Harga ditawarkan tu macam tak sama sangat, ada kedai dalam RM439, ada kedai dalam RM469. Jadi saya lingkungkan dalam RM450 lah kot. Ditawarkan dengan 3GB RAM, 32GB memori berserta bateri yang besar iaitu 5000mAh dan kita ada skrin 6.5 inci. Cuma untuk Galaxy A03 ni dia pelik sikit sebab chipset yang digunakan ialah Unisoc T606. Kalau tanya saya lah, Unisoc T606 ni dalam harga macam ni memang berkuasa juga sebenarnya kan. Walaupun kita sebenarnya tak pernah dengar pun Unisoc T606 ni. Kebanyakan Unisoc ni lebih kepada tablet lah, tapi Samsung cuba nak gunakannya. Tiga benda yang tak menarik kat Samsung ni walaupun nampak macam best ialah kita ada Android 10 lagi, kemudian dia punya fast charging ialah 7.75W yang mana bukan 10W, dan yang terakhir lah dia tak ada fingerprint. Saya tak pasti dekat celah mana fingerprint, saya cuba cari juga dekat lawan web lain tapi tak jumpa fingerprint dia. Next, untuk peranti Realme kita ada Realme C11. Realme C11 ni tahun lepas 2021. Penawaran memori yang besar iaitu 64
4GB dan juga kita ada RAM 4GB dengan harga RM499. Peranti ini dikuasakan dengan MediaTek Helio G35 dengan bateri berkuasa 5000mAh dan juga 6.5 inci sebagai skrinnya. Yang tak bestnya tentang peranti ini, saya pun tak tahu fingerprint dia dekat mana dan dia hanyalah ada dua kamera. Tapi bagi saya, kamera itu bukan satu masalah yang besar. Peranti terakhir untuk pilihan saya di bawah RM500 ialah peranti yang sangat popular pada dulu lagi sampai sekarang. Saya tak tahu kenapa stok dia masih ada bila nak habis stok dia, iaitu Redmi 9C. Ditawarkan dengan memori agak besar, itu 64GB dan juga RAM 3GB dengan harga RM499. Menariknya ialah peranti ni memang berkuasa sebab dia ada 5000mAh Helio G35, yang mana sebenarnya sebuah chipset yang agak latest daripada MediaTek untuk di bawah harga RM500. Dia ada skrin sebesar 6.53 inci, dia ada 3 kamera setup dekat bahagian belakang dan tak lupa juga dengan fingerprint. Cuma peranti ni dia agak lama sikit lah, jadi sistem di dalam dia tu memang lama juga. Jadi kalau nak beli, kalau anda tak kisah macam klasik sikit tapi nampak dulu advance lah, sekarang rasa macam biasa-biasa je, anda bolehlah proceed untuk membeli Redmi 9C. Saya dah sediakan link kat bahagian bawah. Kategori kedua untuk video kali ini ialah yang lagi murah, iaitu di bawah harga RM400. Kepada anda yang nak guna mungkin untuk pembelajaran ke kan, mostly guna ringan-ringan je lah untuk peranti di bawah RM400 ni. Jangan buat gaming, gaming tak best, gaming nanti lag. Peranti pertama pilihan saya ialah Redmi Nazo 50i. Kalau sebelum ni saya pernah review tentang Redmi Nazo 50, tapi yang i ni saya tak dapat device dia, jadi saya tak review lah. Cuma apa menarik ialah tentang spesifikasi dia dengan harga dia. Okay, harga ditawarkan ialah ada dua tau. Kita ada RM389 untuk varian 2GB RAM 32GB memori. Seterusnya kita ada memori yang lebih besar, iaitu 4GB RAM 64GB memori, tapi anda kena tambah RM100, iaitu harga dia RM489. Spesifikasi dalaman dia sebenarnya hampir sama je. Kita ada 6.5 inci screen, fingerprint sensor, 5000mAh dan juga dia ada satu kamera je kat sini, iaitu 8MP. Jadi kalau anda membeli varian yang lebih besar kat sini kan, anda dapat satu kamera tu macam kurang sikit lah. Tapi kalau varian yang basic ni, satu kamera tak kisah pun, memang satu kamera pun untuk harga macam ni. Dikuasakan dengan MediaTek Unisoc SC9863A, sebuah chipset yang berkuasa sebenarnya, tapi Realme tak nak tunjuk dalam spesifikasi dia. Saya cuba cari juga tapi jumpa juga. Dan anda jangan risau, untuk chipset ni kalau nak buat kerja-kerja ringan, okey je, tak ada masalah. Peranti seterusnya pilihan saya ialah daripada Xiaomi, iaitu Redmi 9A. Ditawarkan dengan 2GB RAM 32GB memori dengan harga RM369. Peranti ni ada skrin 6.53 inci, bateri sebesar 5000mAh dengan MediaTek Helio G25. Yang menariknya juga, dengan harga macam ni dia ada kamera yang agak tinggi lah spek dia, iaitu 13MP. Satu je nama yang saya rasa dah lama tak dengar dan mungkin dah tak wujud. Ada lah kot, tapi mostly dah hampir pupus lah, iaitu Nokia. Pilihan saya kali ni ialah Nokia C20. Sebabnya ialah mungkin orang clear stock kot, mungkin harga dia murah. Ditawarkan dengan 2GB RAM 32GB memory dengan harga RM369. Sebenarnya tak murah pun. Apa yang dia ada ialah Android 11 Go. Kita ada chipset Unisoc SC9863E macam Realme Nazo 50i tadi, dan juga satu kamera 5MP. Kamera dia agak basic kat sini lah, tapi boleh kot tengok gambar homework kan, kalau anda buat untuk pembelajaran. Di bawah RM400, peranti terakhir yang saya rasa berbala untuk anda beli ialah Infinix Smart 6. Peranti ni sebenarnya baru lagi dikeluarkan, tapi harga dia agak murah lah, iaitu RM329 sahaja dengan varian 2GB RAM 32GB memori. Apa yang Infinix tawarkan ialah skrin yang sangat besar, iaitu 6.6 inci. Kita ada bateri 5000mAh, kita ada fingerprint di bawah harga RM400 dan juga 2 kamera setup. Kalau nampak daripada spesifikasi, Infinix Smart 6 ni memang terbaik lah untuk harga RM400. Jadi secara kesimpulannya, dalam listing peranti ni, kalau tanya saya apa yang saya minat, sejujurnya untuk bawah RM500 saya akan pilih Oppo A16. Kalau di bawah RM400 pula, saya akan ambil Infinix Smart 6. Ini bukan promotion, diorang tak bayar saya pun. Tapi dari segi apa yang saya analisa kat sini lah kan, tengok dari segi spesifikasi dia, tengok dari segi harga dia, tengok dari segi modern dia kat sini kan, apa yang dia ada fizikal dia, saya boleh pilih dua ni lah. Tapi tak bermakna peranti lain yang saya listkan dalam video kali ni tak berkuasa. Dia berkuasa juga, sebab tu saya listkan. Jadi apa pula pendapat anda? Mungkin anda ada pendapat lain untuk di bawah harga RM500 dan juga
RM400 kan. Mungkin antara peranti-peranti lain ke kan. X Flagship saya tak masukkan lah sebab X Flagship tu dah lain kategori dah dalam video kali ni. Sebab yang ni saya buat untuk peranti baru sahaja. Jadi macam biasa, jangan lupa like, subscribe juga, share. Terima kasih. Jumpa lagi dalam video seterusnya kan. Untuk di bawah 1000, 1500 dan mungkin 2000. Macam-macam. Smartphone dah tukar tapi baju raya tak tukar-tukar lagi. Jumpa lagi.